Calon BN Kerusi Parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah yakin masalah tanah di Kelantan dapat diselesaikan sekiranya pemerintahan kerajaan negeri bertukar kepada parti itu. Beliau berkata, ini kerana dasar kerajaan negeri menyebabkan ramai yang tidak mampu membayar premium tanah. Beliau berkata demikian ketika hadir pada majlis penutup kursus jentera pusat daerah mengundi PDM orang asli di Kesedaraan di Gua Musang hari ini. Veteran UMNO yang lebih dikenali sebagai Kuli berkata, beliau menyuruh supaya pengundi di negeri itu bertindak membawa perubahan tukar kerajaan negeri pada pilihan raya negeri akan datang. Bonus Lazada. Bermula pada 11 November.